Assalamualaikum dan hai. Jadi video kali ni kita nak buat gaming test untuk Pocophone F2 Pro yang mana dia menggunakan Snapdragon 865. Ha, 865 mesti powerful untuk gaming kan? Nak tahu betul ke tak? Jom kita mula. Jadi sebelum saya mula saya punya gaming test, okey kita nak bagi tahu dululah. Ha, sebenarnya saya dah update kepada MIUI tu eh. So anda dapat tengok kat sini memang nice gila, dia punya live wallpaper pun memang nice. Cuma saya agak pelik kat sini lah, walaupun dia menggunakan MIUI 12 tetapi dia punya antara muka tu tak semua lagi update. Contoh dekat sini ha, dia still lagi design yang lama. Tapi dekat sini kalau kita tengok dekat sini ha, MIUI 12 lah yang mana saya dah gunakan ha, 62GB kat sini. Jadi inilah Pocophone F2 Pro yang mana saya dah buat pada 27 Julai. So inilah update yang latest kat sini anda boleh dapat. Jadi first kali untuk video kali ni saya nak buat kelainan sikit, yang mana saya tak gunakan wifi tapi saya gunakan data sendiri. Ha, anda tengok kat sini data 4G kat sini, mungkin dia agak panas sedikit lah untuk video kali ni. Apapun saya boleh katakan, saya nak puji punya screen tu memang mantap, dan anda boleh tengok dia punya screen tu memang full, tak adalah macam ada kamera ke apa, sebabnya kamera dia kat bahagian atas. So kalau anda nak saya test kamera dia, okey anda tengok, okey kamera depan dia ha, mantap ke tak mantap? Not bad lah kan. Jadi sebelum kita mula main game, okay, first kali kita akan klikkan RAM. Anda tengok kat sini tak ada sebarang apps kat bahagian belakang. Okay, second kita nak setkan brightness paling tinggi. So brightness dah paling tinggi. Kemudian yang ketiga kita nak check suhu semasa. Ha, okay, suhu semasa sekarang ialah sekitar 34 macam tu, 34.3 macam tu. Okay lah, dia normal lah, sejuk lah. So kat bahagian belakang pula kita ada suhu sekitar 34.0 macam tu jugalah. Jadi sekarang kita nak cuba game yang ada kat sini. Okay, kita ada kat sini ada 8 game. Kita ada Fortnite, Free Fire, Call of Duty, Asphalt 9, Honkai Impact, Mobile Legends, PES 2020 dan juga PUBG Mobile. So first kali kita nak cuba Fortnite. Jadi jom. Jadi sekarang kita berada dekat home screen untuk Fortnite. Okay, first kali macam biasa kita nak setting dia punya grafik. Okay, macam boleh tekan kita tadi. Okay, setting grafik kat sini ialah kita gunakan kualiti Epic. Okay, Epic paling tinggi. Okay, 3D resolution kita gunakan paling tinggi. Show frame per second. Kemudian kita ada kat sini 30 frame per second. Okay, apply dan kita back dan kita mula satu game. Jadi jom kita cuba. Jadi kita dah mendarat dalam game Fortnite. Dan boleh tengok macam mana dia punya grafik. Okay, boleh katakan not bad. Okay, dia punya frame per second tu masih lagi maintain kat sini. So kita tangkap-tangkap dulu barang yang ada kat sini. Okay, mungkin ada jugalah sikit-sikit kan. Saya tak tahulah, game Fortnite ni mungkin tak fully optimized kot. Tapi macam biasa kita akan main satu game ni sampai habis, nak tengok macam mana. Ha, itu yang penting tu. Okey, kalau nak tengok kat sini mantap lagi lah boleh katakan. So kalau main kat sini boleh lah nampak smooth dia macam mana kan. Berbeza sangat lah untuk peranti kelas mid range. Tapi benda yang paling penting untuk sebuah flagship ialah adakah dia boleh mengekalkan suhu yang optimum untuk main game. Ha, itu benda yang paling penting lah bagi saya. Sebab dia ialah untuk sebuah peranti yang ada chipset yang paling padu. Kalau dia panas memang ruang kata memang tak best lah. Sepatutnya sebuah chipset yang paling tinggi dia kena maintain suhu dia tak terlalu panas. Itu yang penting walaupun gunakan grafik yang tinggi. Kalau tengok kat sini grafik dia, saya gunakan grafik Epic tadi. So anda tengok lah, walaupun Epic dia masih smooth, itu benda yang boleh katakan agak cun. So saya tak pasti adakah dia dapat maintain suhu yang optimum ataupun tidak. Tapi setakat saya pegang ni rasanya macam panas sikit kot, sikit lah. Tapi tak apa, macam biasa saya akan habiskan game ni. Okay, kena tengok kat sini. Alamak, 59 lah pula nombor saya dapat. Nampak macam mana kan. Tak apalah, kita tengoklah dia punya suhu awal-awal. Okay, ingat nak test lambat sikit, tapi itulah, terus dapat test suhu. So suhu kat bahagian depan ialah sekitar 38-39 kat sini, antara paling tinggi kot. So dekat bahagian belakang pula kita ada suhu sekitar 38 macam tu, maintain. Okay, not bad, not bad. Okay, nice. So untuk Fortnite 38 sekitar macam tu, okay lah. Suhu dia macam saya main dekat Huawei Nova 7 rasanya. Okay, so sekarang kita nak cuba game lain. Kita akan cuba Free Fire. Jadi saya berada dalam game Free Fire. Okay, kita tengok dulu setting yang ada kat sini. Okay, kita ada Ultra, Brightness Very High, Frame Per Second tinggi dan juga Shadow On. Dan kita main satu game kat sini. Okay, jom. Jadi kita berada dalam game Free Fire. Nampak gayanya untuk Free Fire ni, dia punya grafik itu boleh katakan smooth. Memang mantap. Okay, tembak pun boleh katakan cun lah. So kita nak cuba tembak dia ni jap. Okay, kita tengok kat sini. Okay, kita zoom tengok. Ah, mantap. Anong tengok lah.
lah. Lagipun dia ada chipset flagship kan, memang boleh katakan mantap lah. Cuma benda yang penting kat sini suhu lah. Sekali lagi kita nak tengok adakah dia panas ataupun tidak. Sebab tadi Fortnite saya main terciduk awal, so sebab tu lah kot suhu dia sejuk. So mungkin untuk game Free Fire ni dia punya suhu tu agak panas. Nantikan sesama, saya pun tak tahu, kita tengah cuba ni. Dan tak lupa juga saya akan buat video review untuk Pocophone F2 Pro. Jadi nantikan dekat channel saya. Jangan risau, tak lama je lagi. So saya tengah drive sekarang, dah tengok macam mana smooth dia tengah drive. Dia punya grafik tu cun jugalah. So untuk peminat Free Fire, apa kata anda komen sikit? Macam mana dia punya grafik? Mercik ke tak? Beritahu saya dekat bahagian komen di bawah. Jadi tak apa, saya akan main dulu game ni sampai habis. Kemudian kita tengok suhu dia macam mana, sampai saya terciduk ataupun saya menang. Antara dua lah, terciduk ataupun menang. Okay. Dah menang. So first kali kita tengoklah dia punya suhu macam biasa. Okay. So suhu kat bahagian depan kita ada sekitar 39 paling tinggi kat sini. Okay, 39 paling tinggi. So kat bahagian belakang pula Pocophone F2 kita ada suhu sekitar 38 juga rasanya. 37 tadi, 38, 37, 7.8, 38.9, 39 sikit lagi. So kita dah habis game Free Fire. Okay, kita nak main game lain. Untuk tahu anda, saya tak klikkan RAM, so biar je kat situ. So kita teruskan dengan Call of Duty Mobile. Jom. Jadi sekarang kita berada dalam game COD Mobile. So tengok grafik kat sini. Kita nak aktifkan kalau anda guna low, kita ada max. Very high, kita ada max. Ini setting paling baru saya nampak dekat COD Mobile lah. Sebelum ni saya dah test Huawei dan Y7, dia ada very high dan juga very high. Tapi kali ni very high, anda boleh gunakan frame rate maximum. So kita onkan semua, kita tengok macam mana prestasi bila kita onkan semua paling tinggi dekat sini. Saya gunakan graphic quality very high dengan frame rate maximum, semuanya on. Mantap kali ni. Ada orang mati dah. Agak sedih ya kat sini, ada orang mati dah. Tapi tak apa, saya pun senjata pun tak ada lagi. So kita cari dulu senjata. So boleh tengok kat sini dia punya grafik tu memang awesome. Memang boleh katakan lancar je dekat sini. So saya nak settlekan dulu. Ada orang. Jom kita pergi cari dia, tembak dari belakang. Nice. Anda boleh tengok kat sini dia punya grafik memang padu dengan maximum frame rate. Memang jarang-jarang saya nampak setting macam tu. Memang boleh katakan memang cun kat sini. So kalau nak lompat pun nampak, ada orang lagi kat sana. So jangan risau. Kalau saya mati ni memang terciduk awal lah ceritanya. Tapi tak apalah, saya pun tak tahu dah saya main dengan siapa. Nice. Tembak dia pun stable. Stable sebab tak ada recoil lah, bukan sebab dia punya phone. Tapi apa pun, saya boleh katakan grafik dia memang kualiti tinggi. Saya nak tengok frame drop sebenarnya, tapi tak jumpa lagi masa sekarang. Tapi tak apa, macam biasa kita tengok grafik dia dah boleh katakan memang lancar dengan grafik yang boleh katakan tinggi-tinggi belaka. Benda yang paling penting sekarang ni, kita nak cuba dia punya apa orang kata, dia punya suhu. Suhu dia kejap lagi saya akan tunjukkan. Tapi masa sekarang saya nak cari frame drop dulu. So kat sini anda boleh tengok bayang-bayang saya. Mantap lah. Okay, satu benda yang saya rasa saya agak suka kat peranti ni ialah dia punya speaker. Saya cuba tembak, anda dengar tengok eh. Memang nice juga lah sebab dia ada Dolby Atmos. Alamak, terciduk dekat nombor 7. Tapi tak apa, kita tengok suhu macam mana. Sedih sikit lah kan. Nampak macam mana? So suhu dia adakah sedih? So suhu yang kita dapat kat bahagian depan kita ada sekitar 39. Okay, 39, 40. Akhirnya kita tengok 40.5 macam tu. Panas sikit kat bahagian tengah ni. Okay. So kat bahagian belakang pula, bahagian belakang tak rasa panas sangat tau. Dekat bahagian belakang ni pelik sikit. So kita ada suhu sekitar 39 ke 38. 39.9 tadi paling tinggi, 40 tak capai kat bahagian belakang. Kat bahagian skrin lagi panas daripada belakang. So sekarang kita nak ubah game, Call of Duty pun sudah Aspart 9 pula. Kita tengok dengan grafik tinggi macam mana, jom. So macam biasa kita nak setting dulu. Okay, kita pergi kat setting, kita pergi kat game setting, sound and display, dan kita nak guna grafik paling tinggi, high quality, dan kita akan restart. So kita akan restart secara manual lah. So saya akan clearkan Aspart 9. Okay, yang lain saya tak clear, biar kat situ. So jom.
So sekarang saya dah restart. Kalau tengok kat sini, game setting, sound display, high quality. So jom kita race. Haha, nak tengok macam mana, ada debu-debu, apa asap-asap tak? Ha, itu penting juga tu. So ada game baru dah. Saya nak tengok, practice pun practice lah. Kasih on je. Jadi jom kita mula. Oh, cantik juga kereta ni. Jadi kita dalam arena Alspark 9. Anda boleh tengok macam mana grafik dia. Merecik, merecik-recik. Mantap gila lah. Dia punya detail semua cukup kat sini. Anda tengok kah? Grafik dia tu sebenarnya agak penting lah bagi saya kan. Grafik yang tinggi dengan kualiti detail yang sangat cantik kat sini memang cun. So kita ada 37 second je kita main kat sini. So tak apa, kita tengok suhu dia macam mana. Okey, kat bagian depan kita ada suhu sekitar 37 macam tu, 38.4. Okey, kat bagian tengah ni dia agak panas sedikit tau. So kat bagian belakang lah, dia tak panas sangat. Kat bagian belakang 37, 36 macam tu je. 36 macam tu, 37 macam tu. Okey lah. Jadi dah habis Alspark 9, kita nak tengok game lain. Kita main Honkai Impact. Ha, grafik dia agak tinggi kat sini. Jadi sekarang kita berada dalam game Honkai Impact. So nak tengok kat sini. Okey, kita ada gyro kat sini. Mungkin dia kurang sensitif sikit ke, sensitif ke tak, kita akan test dekat PUBG Mobile nanti. So kat sini kita nak main Honkai Impact dulu, setting dulu. So video quality kita akan gunakan paling tinggi, quality 4. Save, kita pergi home dan kita akan main satu game kat sini. Kita tengok kat sini. Okey, download sekejap lah. Ini tak besar mana pun. So kita akan main dekat chapter 2 tak silap saya. Jom kita start. Okey, tak nak guna. So kita cuba. Ha, grafik dia tu nak paling tinggi baru best, dan kita nak tengok smooth ataupun tidak. Okey. Jadi sekarang kita berada dalam game Honkai Impact. Nampak gayanya, nampak gaya. Nampak gaya memang mantul lah kat sini. Mantap betul. Mantap dia punya grafik. So anda tengok kat sini, saya jalan-jalan, lari, lompat, semua segala pun smooth. So tak apa, kita akan habiskan satu game kat sini dan tengok suhu dia macam mana nanti. Okey, grafik intense sikit tak ada ke? Sekejap lagi kita akan check. Sama-sama kita check. Ya, setiap satu game Honkai Impact kat sini, dia punya grafik memang boleh katakan memang cun. Wow. So kita tengok macam mana suhu dia. Okey, setiap satu mission. Okey, tengok suhu sekitar 39. Alamak, ada semut pula kat sini. Suhu sekitar 39. Nampak gayanya tak nak cecah 40 ke? Serius lah. So tak apa, kita tengok kat bagian belakang pula. Suhu dia kat bagian belakang ni tak panas sangat tau banding kat screen. Ha, so kat bagian belakang kita ada suhu 38 macam tu je. Not bad lah kan. So sekarang Honkai Impact dah habis, kita nak tukar game. Kita ada Mobile Legend. Bang bang. Alright. Jadi sekarang kita berada dalam game Mobile Legend. So first kali tengok dia punya graphic setting, boleh guna semuanya tinggi. Cuma mana ultra setting? Alamak. Setakat saya guna peranti pada Xiaomi, Redmi dan juga Poco ni, memanglah Poco antara salah satunya. Saya tengok memang nak dapat grafik ultra tu macam susah je. Serius lah Muntun. Kenapa ni kan? Saya nakkan grafik ultra. So saya akan nyatakan bahawa set yang saya beli ni sebenarnya global set. So siapa yang gunakan Pocophone F2 Pro sekarang dan anda beli Malaysia set, apa kata anda komen sikit kat bahagian bawah. Saya nak tahu juga adakah Malaysia set dapat grafik ultra. Ha, itu pun benda penting juga bagi saya. Sebab yelah, saya kebanyakan guna peranti Redmi ni, jarang dapat ultra lah. Tapi untuk peranti-peranti kelas permulaan ada pula grafik ultra. Pelik lah. Serius lah Muntun. So tak apa, kita akan main Mobile Legends satu game. Nanti tengok suhu dia macam mana kan. Jadi sekarang kita berada dalam game Mobile Legend dan grafik yang saya gunakan sekarang, saya boleh tunjukkan semuanya on dan tinggi. Okey, anda tengoklah grafik dia boleh katakan cun je, tak ada masalah. So kita nak cuba grafik intense kat bahagian tengah ni. Okey, ada masalah ke tak? Nampak gayanya okey je kot. Tak ada frame drop, lagipun dia punya grafik tu tak ada ultra. Tak best lah, satu benda yang agak mengecewakan saya sikit lah kan. So kalau anda gunakan Malaysia set, apa kata anda update dekat saya dekat bahagian komen dekat bahagian bawah. Nak tahu juga kan. Tak best lah sebuah peranti dengan chipset flagship tapi dia punya game tak ada grafik yang paling tinggi. Tak best kan. Jadi tak apa, saya akan habiskan satu game ni dan kita tengok suhu dia macam mana. Alright. Alamak, terciduk dekat Mobile Legend. So tak apa, kita tengok dia punya suhu. Okey, suhu kat bahagian depan kita ada suhu sekitar 38, 37 macam tu, 39. Okey, itu paling panas. So dekat tengah pun kita ada suhu sekitar macam tu je. Okey, kat bahagian belakang pula kita ada suhu sekitar 37, 38. 38 lah paling tinggi. So not bad lah kan.
Jadi tak apa, Mobile Legend dah habis. So kita ada 2 game lagi. Kita akan mula dengan PES 2020. Jadi jom. Jadi sekarang kita dekat home screen PES 2020. Macam biasa, video setting kita nak guna paling tinggi. Okey, kita akan gunakan high frame rate, kita akan gunakan 60 frame per second back, dan jom kita start. Lambat pula dia keluar, okey. Jadi sekarang kita berada dalam game PES 2020. Saya nak tunjukkan sikit kat sini. Kita ada, alamak, dekat mana dia hilang eh? Ini dia. Kita ada game turbo untuk semua game dekat sini. So anda boleh setkan lah kat sini, anda nak WhatsApp, Facebook, anda nak macam Noti, dia ada ke tak kan. Kemudian anda nak record pun boleh dekat sini. So anda boleh setting lah segalanya dekat sini. Okay, dan anda tengok juga frame per second. So macam biasa kita akan sepak mula dulu. Okay, kita akan tengok. Wow, anda boleh tengok dia punya frame per second. Dia nampak gayanya macam tak ada lagging, tak ada frame drop pun, boleh katakan smooth sahaja. So kita akan cuba dekat sini. Goal. So nampak gayanya, anda boleh tengok grafik yang sangat-sangat smooth dekat PES 2020 untuk Pocophone F2 Pro. Jadi untuk peminat bola sepak, anda boleh dapatkan sebuah Pocophone F2 Pro. Serius, tak menyesal dapatkan sebuah ni. Memang boleh katakan smooth gila dekat sini. Anda tengoklah macam mana. Mantap. So bolehkah jaringkan satu gol lagi? Okey. So dah habis satu game dekat PES 2020. Kita tengok suhu dia macam mana. Rasa macam tak panas sangat lah. Okay, kita tengok suhu sekitar 37.5. Okay, not bad. 38 kat bahagian tengah ni, 38.4 paling tinggi. So kat bahagian belakang pula kita ada suhu sekitar 36 macam tu, 37, 37.8. Okay, boleh lah, not bad lah untuk sebuah Pocophone F2 Pro. So sekarang kita nak ubah game, kita main game terakhir kita iaitu PUBG Mobile. Jadi sekarang kita berada dalam game PUBG Mobile. Kita tengok grafik kat sini. Okey, kita Ultra HD tak boleh. HDR kita ada Extreme. Wow. Selalu kalau HDR dia setakat Ultra je frame rate. Kali ni dia ada Extreme. Memang betul-betul Extreme lah. Okey, Ultra HD belum lagi lah. So memang kita akan gunakan yang ini, nak tengok macam mana. So kita akan main satu game Evo Ground. Alright. So okey kan? Okey, semua okey, kita start. Jadi kita dalam arena PUBG Mobile, grafik saya gunakan ialah HDR dengan frame rate extreme. Memang betul-betul extreme lah peranti ni. So kita nak cuba. So jom kita cuba dia punya grafik, tengok mantap tak mantap, mantul tak mantul. Nampak gayanya memang cun. Nah, nak cari frame drop kat sini tak nampak lagi lah. Okay, Daki seorang, nampak gayanya memang not bad lah boy. Mantap. Mantap. Memang boleh dapat chicken dinner kot rasanya kan. Lagipun dia ada chipset yang paling agak latest, iaitu Snapdragon 865. So memang boleh katakan prestasi dia tak tumpah lah, memang cun lah. So sekarang kita nak cuba, kita ada gyro kat sini. Kita mana gyro? Mana gyro? Okay, gyro. Okay, gyro always on. Jom tengok dia sensitif ataupun tidak. So gyro on, kita goncang-goncang. Wow, sensitif. Memang mantap, memang cun, memang best. So kalau anda punya budget tak tinggi tapi anda nakkan grafik yang tinggi-tinggi belaka, macam nak sebuah flagship, saya rasa Pocophone F2 Pro untuk gaming memang cun. So untuk peminat gyro, untuk peminat PUBG Mobile, ini peranti yang anda boleh miliki dengan harga yang boleh katakan bolehlah 2K macam tu. Ya, nasib baik tak terciduk. Nampak gayanya menang untuk game PUBG Mobile. So memang boleh katakan memang cun. Suhu kat depan kita ada sekitar 39.9. Mana 40? Nak 40. 39.9. Satu lagi. Aduh. So dapatlah 40. Okay, kat bahagian belakang kita ada suhu sekitar 38. Macam tu je. So kat bahagian belakang tak panas sangat. Jadi sekarang kita dah habis semua game. So tengok game apa kita dah main kat sini. Dia punya live wallpaper dia memang cukup cool lah. Dengan AMOLED lagi. Okay, kat sini kita ada 8 jenis game kita dah main. Kita ada Fortnite, kita ada Free Fire, kita ada Call of Duty, kita ada Asphalt 9, Honkai Impact, Mobile Legend, PES 2020 dan juga PUBG Mobile. Boleh saya katakan semuanya sangat cun. Grafik boleh katakan semuanya tinggi kecuali untuk Mobile Legend, tak ada Ultra dekat sini. So agak kurang sikit lah kan. Apapun baik saya, untuk gaming memang terbaik lah Pocophone F2 Pro kali ni. Memang mantap. Cuma dia punya gyro tu macam kurang sensitif sikit. Saya tak apa sure adakah disebabkan saya main PUBG Mobile tadi grafik tinggi. Mungkin lah kot kan.
Apapun gyro dia tak ada masalah sangat pun, bukannya kritikal dia punya delay tu tak ada lah sangat-sangat delay ke apa, sikit je. Dia macam alah sikit je, tak ada masalah. So apa pendapat anda tentang Pocophone F2 Pro? Ha, kalau anda guna perkataan anda, komen sikit kat bawah. Saya nak tahu juga pendapat anda sendiri tentang Pocophone F2 Pro. Dan kalau anda tahu adakah Mobile Legend ni ada Ultra ataupun tidak, update juga dekat saya, okey? Dia punya suhu boleh katakan tak lari jauh, sekitar 40 darjah Celsius je. So kalau nak main ni memang orang kata tak panas sangat lah. Tak adalah sampai melecur jari-jari kan. Jadi apa pendapat anda tentang Pocophone F2 Pro? Adakah dia merupakan sebuah flagship yang terhandal untuk tahun 2020? Apa kata anda komen kat bahagian bawah? Dan macam biasa jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.